Assalamualaikum semua. Hari ini saya nak tunjukkan cara bagaimana hendak menghilangkan batuk yang lebih berkesan. Bahan-bahannya ialah cengkeh sebanyak 40 biji, 1 cawan air panas dan tapis. Cara-caranya ialah masukkan air panas ke dalam cengkeh. Biarkan cengkeh ini selama 2 jam atau lebih. 2 hours later. Lepas 2 jam, tapiskan air cengkeh tersebut menggunakan penapis. Wow! Bagi orang Islam, semasa minum air cengkeh, bolehlah disertai dengan doa pendek sambil tangan kanan meletakkan pada dada. Begini bunyinya. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ